I've been dreaming on in my head like I've seen it. Hello, hi, welcome to my channel. Assalamualaikum. Okay, kalau korang baru di channel ni, kalau korang belum like ataupun korang belum subscribe, please like, share dan subscribe. Okay, untuk video kali ni, cara sebelum ni saya akan buat satu cara install React untuk karakter kita, untuk kita buat projek React website lah kan, untuk buat front end ataupun any website yang gunakan React framework. Tapi kali ni saya nak buat tutorial untuk kalau macam korang ada macam contoh sekarang ni kan, macam korang ada jumpa website pakai React dekat website kita. Biasanya kalau kita nak buat website kadang-kadang kita malas, kita macam nak buat portfolio, nak buat projek, malas nak buat daripada scratch. Macam kita biasa kalau HTML, CSS kita boleh terus pakai je, which is kita download, kita terus run dekat open live server dekat Windows Visual Studio tu dah boleh lah. Tapi masalahnya dekat React ni dia not work that easy lah, so dia agak susah sikit. So saya akan tunjukkan macam mana kalau korang download template, any template pakai React ni, macam mana korang nak run dekat Visual Studio tu. Okay, first kali kan saya pilih template yang korang boleh pilih apa-apa template yang korang boleh. Kalau korang ni pun ok, tapi saya prefer yang ni sebab dia macam unik sikit, dia macam Korea macam tu. Tengok. Ok, so dia tulisan Korea ni kan. Saya kalau macam untuk programming saya sukalah design macam ni sebab saya nak tunjuk logo-logo language apa yang saya baca kan. Ok, so kita tengok demo dia sekarang. Ok, ini contoh dia punya website lah untuk portfolio. So andai kata kalau saya nak buat benda ni, yes, saya nak pakai this template untuk saya punya portfolio kan, saya akan ubah lah kan. Tapi saya nak ambil base template ni. So first kali pergi kat Github, dia tekan Github, so saya dekat sini. Ok, so ada dua cara. Satu, korang download je, download zip macam biasa, ataupun korang just ambil ni, lepas tu korang git ke dekat cmd command prompt. Ok, lepas tu cd user Kaizuki tu. Ok, saya pergi ke download lah, saya cmd. Ok, boleh. Ok, so tadi daripada sini saya just tekan apa, git clone. Yang ni saya copy. Ok, lepas kalau korang dah GitHub itu, dia akan keluar file macam ni. Ok, so dia akan ada satu lagi file dalam ni. Tapi kalau saya selalu buat ctrlx, so replace supaya senang directory kita tu berkurang lah. So terus direct lah. Ok, bila korang dah ada benda ni, korang just buka Visual Studio Code. Lepas tu korang just ok, open folder, download tadi file ni. Ok, saya ada folder ni. Ok, so just tekan yes start folder. So sekarang ni kita dah dapat access content yang ni. Okay, so ada public, ada icon semua, src, component, image, style. Okay, tapi kita masih belum boleh run. Kalau kita run secara macam kita run index.js ke ataupun index tu HTML, kita masih tak dapat tengok user interface tu macam standard kan. Kita buat cara-cara biasa, masih tak boleh baca sebab dia tak run, sebab dia tak run the framework dia. Okay, so apa yang kita nak buat, first kali kena buang dulu package log.json ni, just delete. Ok, so lepas tu pergi terminal, lepas tu pastikan the directory address tu dekat dalam file yang kita nak run tu.
Okey, lepas tu tulis npm install. So dia akan install semua package yang diperlukan lah untuk React, untuk dia download. So kat sini korang kena tunggu based on internet connection korang lah. Kalau internet connection korang laju lah korang punya proses download. Kalau internet connection korang lambat lah, korang teruskan ke proses seterusnya. Okay, so kita tunggu sekejap. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. Okay, so sekarang dah siap run. Okay, sekarang kalau korang perasan ada tambah satu folder which is the module. Ini adalah dia dah simpan library ataupun apa benda komponen-komponen yang disebutkan lah untuk kita run React punya framework tu. So sekarang kita ada the module. Okay, so kalau kita tengok tadi 96 MB asal dia untuk folder tu. Kita tengok property sebab dia dah tambah folder ni. Kalau nampak dia 3.7 MB sebab dia dah tambah kali ni. Sebab tadi sebelum ni tak ada. Okay, so bila korang dah ada module ni, apa yang korang just boleh buat kalau korang nak run, every time korang nak run korang punya website untuk korang nak buat perubahan, korang tak boleh buat pakai open like just using open live server tu, tak boleh. So macam tadi apa yang akan jadi putih macam korang tengok tadi kan. So apa yang korang buat kat sini terminal ni tulis npm start. So dia kata we like to run the app in another port instead of this port 3000, cakap yes. So dia akan loading localhost 3001 sebab 2000 dah digunakan. Okay, so loading, kita tengok template tadi boleh run tak? Exactly sama tak macam kita tengok kat browser ni. Ok, dapat. Ok, so berjaya lah. Kita dah berjaya run template ni sama macam orang Korea tu kan, style kan. Okay, so ambil projek-projek dia. So kalau anytime korang nak buat perubahan, kita tengoklah tadi dekat komponen dah siap. Komponen ni part ni JX ni dekat sini, dekat website template tadi, dekat about ni kat sini. Lepas tu ni title dekat folder title sini. So ubah lah. So kalau korang ubah dekat sini, contoh saya ubah Ahmad Saidi Ahmed, save, compile successfully. Lepas tu tadi just okay, refresh juga. Kita refresh ada tak? Okay, dia ada kat sini, maksudnya ada perubahan kat sini. So macam tu lah, kalau korang ada perubahan nak ubah lagi, tulis je dekat sini. So tengok dia, rasanya dia dah automatically berubah bio info analytics. So kalau every time kita refresh, setiap kali kita save dia akan compile. Lepas tu ada perubahan kat sini. So setiap kali korang buat perubahan dekat template tu, korang just tekan ctrs ataupun save. So dia akan run compile successfully. Okay, so macam tu lah sepanjang korang proses korang run ataupun buat using React framework. So senang kan, tak ada masalah kan. Okay, so kalau korang rasa macam lain dekat template ni, korang nak pakai template lain macam template ni ke ataupun template ni korang rasa style ni ke, korang boleh lah download buat cara tadi. Okay, itu saja ke video ni. Kalau korang rasa video yang bantu korang buat assignment atau projek yang berkenaan website atau berkenaan React, kalau korang rasa video ni bantu, korang boleh like, share dan subscribe, dan tinggalkan komen kalau korang ada soalan tanya. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. I know